Tu ketik tu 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 jalan. Mantap mah. Ketik nasi ah. Tak ambil kat jalan kiri. Pakai dia dia jalan di luar kat dia di sana tu. Pakai jalan kiri. Kita kot. Kita kat jalan kiri. Sama-sama. Ah, yang nak kencang nama tu kau pun nak. Pasal sepuin nak. Yo, lama parek mana kata nak. Kau bila kau Thank you.